Hi guys, welcome back to my channel. Hari ini saya nak tunjuk macam mana tutorial makeup Halloween yang bertemakan Green Skeleton Makeup 2019. Jangan lupa siapa yang belum like, share, komen dan subscribe Joanny Jano channel, boleh subscribe sekarang. Thank you. Sebelum saya mulakan makeup, terlebih dahulu saya apply eyeshadow berwarna hijau ke seluruh bahagian muka dan blend sehingga rata. Seterusnya saya melukis bahagian tepi kiri dan kanan kepala dan diikuti dengan garisan ataupun lakaran di bahagian kening menggunakan warna hijau dan warna hitam. Lepas itu saya blend supaya dia nampak lebih smooth lagi, dan diikuti pula di bahagian lingkaran mata kedua belah kiri dan kanan menggunakan eyeshadow warna hitam. Setelah itu, teknik shading dilakukan menggunakan eyeshadow pensel berwarna putih, eyeshadow berwarna hijau gelap, eyeshadow berwarna kuning keemasan di bahagian-bahagian tertentu sahaja supaya nampak lebih hidup lagi pada makeup tengkorak tersebut dan tidak tinggal juga garisan gigi menggunakan pensel eyeliner dan gigi menggunakan eyeshadow berwarna putih. Seterusnya, sebelum selesai, saya blend sehingga rata sehingga nampak lagi kehalusan pada sentuhan tersebut. Inilah hasil makeup berkonsepkan Green Skeleton Halloween Makeup 2019 dari saya. Jangan lupa like, komen, share dan subscribe Joanny Jano channel.